jumlah keseluruhan rampasan dadah adalah sebanyak 556.2 kilogram dadah jenis syabu yang boleh dibekalkan kepada lebih kurang 2.7 juta orang. Nilai keseluruhan rampasan dadah adalah sebanyak 27.8 juta ringgit dan nilai keseluruhan sitaan adalah sebanyak 50 ribu ringgit. Jadi hasil daripada pemeriksaan tersebut, pihak kami juga telah merampas sebuah kereta Proton Ezora yang kami dapati dia merupakan tersebut.